Alhamdulillahirobbilalamin, وصلات وسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب إشرح لي صدري وييسر لي أمري وحلوا العقدة من لساني يفقه قولي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita akan menyambung sesi uh, ibrah daripada Al-Quran kita telah sampai ke surah Al-Ghashiyah pada bahagian yang kedua. لكن مولدنان من باتشستيكت بهجان الغاشية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر فذكر انما انت مذكر لست عليهم بمسيطر الا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الاكبر ان الينا ايابهم ثم ان علينا حسابهم صدق الله العظيم Alhamdulillah surah Al-Ghashiyah ini kerap kita baca dalam surah ataupun dalam salat Jumaat pada rakaat yang kedua. Dan mari kita perhatikan apakah sebenarnya mesej yang ingin Allah sampaikan di dalam surah ini. Pada pertemuan yang lalu kita telah membincangkan tentang bahagian pertama surah Al-Ghashiyah ini iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjelaskan kepada kita keadaan hari kiamat nanti iaitu Al-Ghashiyah hari ketika manusia itu diselubungi oleh perasaan takut dan juga bermacam-macam perasaan kerana pada masa tersebut tibalah masa untuk kita dihisap oleh Allah Subhanahu taala dan dimasukkan sama ada ke dalam syurga atau neraka Allah Subhanahu taala. Jadi pada bahagian awal itu telah digambarkan apakah suasana ataupun sifat-sifat keadaan dalam neraka. Makan buah yang berduri, apa maknanya diminum air yang uh, menggelegak dan bagi yang masuk syurga pula Allah gambarkan kehidupan yang uh, penuh kenikmatan kalau kita ingat ayat-ayat tu wujuhun yauma idzin na'imah pada hari tersebut wajah-wajah yang orang-orang yang bertakwa itu uh, penuh dengan kegembiraan kenikmatan kerana nikmat-nikmat uh, yang disebutkan satu persatu dalam potongan yang pertama tadi Hari ini kita sampai pada petungan yang kedua iaitu Allah SWT ingin kita memikirkan ataupun ayat ini sebahagian tafsir merujuk pada orang yang tidak percaya adanya hari kiamat itu ataupun bagaimana mungkin nanti dah meninggal, dah mati dah tulang menulang, dah berserakan nanti boleh kembali dihidupkan semula so ada sebahagian orang tidak percaya pada zaman sekarang dan pada zaman Rasulullah SAW. Jadi Allah Swt menyuruh kita memerhatikan bukti-bukti kekuasaan Allah. Allah berkuasa menciptakan alam ini yang sekarang kita nikmati ini dengan pelbagai ciptaan Allah yang besar-besar. Ia menunjukkan bahawa Allah mampu mengadakan hari kiamat nanti. Jadi Allah menjadikan contoh-contoh. Contohnya ada empat perkara besar yang Allah sebutkan di sini yaitu afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khuliqat tidakkah kamu perhatikan bagaimana unta itu diciptakan unta camel pertama kita kata sebagai representatif ataupun sebagai suatu contoh haiwan yang kita selalu lihat kemudian Allah menyebut tentang wa ilas sama afala wa ilas sama ikai Tidakkah kamu melihat wa ilas sama ke langit yang Allah telah tinggikan? Perkara kedua. Ketiga Allah sebutkan wa ilal jibali ikai dan bagaimana Allah subhanahu wa taala menegakkan ataupun memperkuatkan gunung-gunung yang kita lihat. Dan keempat, wa ilal ardi kaifa sutihat dan kepada bumi bagaimana ia dihamparkan sebenarnya banyak lagi ciptaan Allah yang lain tetapi Allah memilih untuk kita observe perhatikan empat ciptaan ini unta itu kalau diperhatikan memang luar biasa ciptaannya unta ini boleh uh, tidak travel di padang pasir yang panas terik tanpa air berhari-hari ada yang kata sampai dua minggu dan boleh kalau dia makan makanan yang fresh dan sebagainya dia tak boleh tak minum air sampai dua bulan kajian saintifik dan uh, unta ini adalah suatu binatang yang agak mudah mendengar arahan kalau disuruh boleh uh, budak kecil juga dia akan menurut. Maksudnya uh, sangat uh, dipanggil uh, unta ini adalah binatang yang uh, mudah ataupun kita kata tim kan, uh, mudah diuruskan dan unta ini sebagai suatu uh, contoh ciptaan-ciptaan Allah yang lain dalam al Quran banyak juga Allah sebutkan tentang binatang-binatang yang lain tetapi uh, di kali ini Allah suruh kita memikirkan unta kerana dia Uh, teknologi yang ada hari ini tidak boleh menandingi unta sebagai contoh. Unta ini bila dia minum air, dia boleh uh, simpan air tu di dalam badannya, bukan hanya di perutnya sahaja tapi di banyak kawasan di dalam badannya yang kemudian digunakan sedikit demi sedikit untuk kemudian dia travel membawa uh, barangan di dalam di apa padang pasir. Dan perkara yang kedua Allah suruh kita perhatikan adalah langit. Langit itu mungkin kita lihat tinggi tetapi apa yang ada di langit itu? Kalau kita lihat dalam surah yang lain Allah sebutkan Allah lah yang apa menjadikan malam ataupun mengeluarkan malam daripada siang dan mengeluarkan siang daripada malam dan Allah yang menjalankan bulan dan juga matahari antaranya dalam surah Fatir ayat ke-13. Jadi Allah kata semua cakrawala ataupun planet-planet ini Allah SWT ciptakan dan beredar pada tempatnya tidak berlaku pelanggaran. Dan Allah sebutkan uh, ini adalah kekuasaan Allah dalam surah Fatir ayat ke-13. Dan Allah kata wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Dan sembahan ataupun perkara yang disembah oleh orang yang tidak beriman itu tidak mampu mereka menciptakan ataupun tidak mampu mencipta dan menguasai walaupun uh, biji kurma ataupun selaput luar biji kurma. Kalau kita makan kurma nanti ada uh, bijinya kat luar tu ada selaput. Allah kata sembahan selain daripada Allah tidak dapat walaupun mencipta uh, apa dia panggil uh, selaput daripada biji kurma ini. Kita lihat Allah membuat perbandingan antara planet dan juga biji kurma. Allah menciptakan planet dan Allah SWT uh, menjalankannya dan selain daripada Allah itu tidak boleh menciptakan walaupun perkara uh, sebesar bukan planet tapi biji kurma. So itu andaian dalam ayat yang lain. Jadi kita lihat langit ini adalah ciptaan Allah yang sangat besar. Makanya kalau kita perhatikan Allah boleh mencipta langit sedemikian rupa bagaimana mungkin Allah tidak mampu menghidupkan nanti kemudian uh, di akhirat untuk menerima balasan di syurga dan juga di neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan perkara yang ketiga yang Allah sebutkan adalah jibal, bukit. Bukit ini adalah ciptaan Allah yang besar. Kan kalau kita lihat, kalau kita pergi uh, travel, kita dapati banyak tempat-tempat yang ada bukit dan juga gunung memberikan uh, suatu perasaan yang menakjubkan. Kan? Uh, ada yang menggunakan majestic view eh. Maknanya dia luar biasa kalau memerhatikan bukit tadi. Contohnya kalau di tempat kita dekat Gunung Kinabalu contohnya kan kalau kita lihat bagaimana aa, Allah ciptakan gunung yang besar semikira rupa kalau di Mekah Madinah ada gunung Uhud dan juga sekeliling Mekah Madinah itu terdapat sangat banyak gunung-gunung. Jadi ini Allah suruh kita fikirkan Allah boleh menjadikan alam ini semikira rupa tentulah Allah boleh men menciptakan ataupun aa, membangkitkan semula ciptaan Allah yang lain untuk menerima ganjaran syurga dan neraka Allah Subhanahu taala. Dan juga terakhir adalah bagaimana Allah menciptakan bumi. Jadi bumi ini pada hakikatnya bulat. Tapi kita tak nampak bumi ini bulat. Kita nampak seolah bumi itu mendatar kerana Allah ingin memudahkan bumi itu untuk kita hidup, mencari rezeki dan bertibaran di muka bumi. Jadi ini adalah empat perkara yang Allah sebutkan dalam surah Al-Ghashiyah ini untuk kita buat pemerhatian. Sebenarnya banyak ayat-ayat Al-Quran yang Allah suruh kita gunakan akal untuk memperhatikan alam ini dan akhirnya kita mengenali siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala agar mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah tutup surah ini dengan Allah mengatakan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Fadzakir in innama anta muzakir". Maka berilah peringatan kepada manusia. Lasta alaihim bimusaytir Dan engkau bukanlah orang Bukanlah uh, perlu memaksa mereka Jadi kita ini Ataupun uh, Rasulullah SAW Itu diutus oleh Allah Untuk memberikan peringatan Dan juga begitulah para uh, alim ulama Para pendakwah Tugas mereka untuk memberi peringatan Dan bukan untuk mengubah manusia untuk Ataupun memberikan petunjuk kalau ada yang mengikut petunjuk tadi itu adalah kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi yang menolaknya itu kita pulangkan kepada Allah kerana Allah mengatakan illa man tawalla wa kafar fayu'adzibuhu Allahu al akbar kecuali orang yang yang berpaling dan ingkar maka mereka akan diazab oleh Allah Subhanahu taala dengan azab yang besar. Jadi itu kita menyerahkan urusan kepada Allah Subhanahu taala. Dan dalam kitab-kitab tafsir juga menyebutkan bahawa ini adalah bukti bahawa Islam itu bukan agama yang uh, menganjurkan kekerasan. Kerana kalau kita lihat pada zaman Rasulullah dan juga pada zaman selepas itu, peperangan yang berlaku itu adalah kerana untuk mempertahankan diri ketika diserang, bukan untuk memperluaskan uh, penjajahan kekuasaan kerana Allah SWT mengatakan kita di, tidak dianjurkan untuk memaksa orang masuk Islam atau menerima petunjuk. Kita ditugaskan untuk hanya menyampaikan dan jika dia menerima itu adalah Kurniaan daripada Allah SWT. Jika tidak kita serahkan urusannya kepada Allah SWT. Kerana Allah SWT mengatakan Inna ilayna iya bahum Thumma inna alayna hisabahum Sesungguhnya Kepada kamilah mereka akan kembali dan kemudian kamilah juga yang akan membuatkan perhitungan. Nah ini kalau kita lihat sama seperti permulaan surah ini di mana Allah menjelaskan bahawa orang yang taat akan Allah Subhanahu taala akan dimasukkan ke dalam syurga yang penuh kenikmatan dan orang yang tidak ataupun yang ingkar kufur kepada Allah Subhanahu taala akan dimasukkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu taala. Jadi saya kira itu serba sedikit berkaitan dengan surah al ghashiyah ini. Maknanya kita dianjurkan untuk terus memikirkan ayat-ayat Al-Quran ini agar kita senantiasa dapat bermuhasabah dan dapat mendekatkan diri kepada Allah SWT. Hingga di sini dahulu, pertemuan hari ini insyaAllah kita akan bertemu pada pertemuan akan datang membincangkan surah Al-A'la ataupun Sabihis Marbikal A'la insyaAllah. ننتهينا <applause> مع تسبيك الفرح سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أصبرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان لا في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته